Assalamualaikum semua, welcome back to the Army Family. Dah lama dah I tak buat video sebab Kak Sarah tak ada. Okay, so hari ni I nak review vacuum Airbot iClean Deluxe Wet Dry Vacuum Cleaner. Okay, disaksikan oleh T-Rex. Okay, kita buka. Nampak macam besar. Ini yang Mami tak suka ni sebab bila time nak buka tu alamak susah. So nak kena tutup video juga. Okay, sebab tak nak lama sangat. Okay, alamak dia punya kotak ni memang macam ni je rupanya. Okay, di tu berus apa tak tahulah. Okay, and then ni apa benda? Wire ni tengok dekat bawah Mai dah keluarkan. Okay, Ada berus, small brush, ada dah. Okay. So now time is to bring out the vacuum. Okay, ni dia punya plate untuk self cleaning. Okay. And dia all said ada jenama yang apa nama yang mahal tu, lebih ringan dan lebih okay, off the video first, then finally we can bring this out. Okay, tak adalah berat sangat, boleh lah sebab kita ada satu vacuum yang lagi berat daripada ni dekat atas, letak kat bilik. Okay, this is apa, bila kau ada anak yang autism, walaupun seorang severe autism, multiple disability apa bagainya, okay, you have to have this kind of tools or vacuum lah untuk bantu kerja-kerja rumah. Kalau tidak, memang letih jugalah. Kita try. Okay. Mana dia boleh basuh tadi? Oh ni. Okay, kita terus pasang. Nanti kita terus try sebab nak boleh ke tak? Oh, dia kena charge 12 hours dulu before try. Okay, this is the water, fresh water tank. Okay, macam mana? How to insert it? Oh, terbalik kot. Sekejap. Maybe it's not. It's terbalik. Kan? How? Oh, okay. This is it. Okay. So, okay, ni dia boleh turning pusing-pusing. So nanti kita cuba sekejap lagi. Sekarang kita charge dululah. Nanti kita buat sambungan video dia, kita charge dulu. Dia kata kena charge, from the review, Mami belum baca lagi. So dia kata kena charge about 12 hours sebelum kita guna. ni pad dia. Ni dia punya untuk self cleaning. Macam ni. Okay. Macam tu. And then this is the charger point, I think so. Or how to put it. Macam tu. Macam ni ke? So difficult. Okay, wait. Leon battery pack. Li-iron. Like Li-iron, not Leon. Li-iron. Hard roller brush. We don't get hard roller brush. Where I got? Is this hard roller brush? Oh yeah. Okay, hard roller brush. Optional version. Adapter. Okay, ada. Cleaning stool. Charging station. Drying tray. Okay. And then user manual. Okay, tak apalah, kita tutup dulu dan kita